Assalamualaikum everybody. My name is Hafsah. Saya Presiden Program CNE Met.My dan hari ini agak istimewa kerana kita akan sembang mengenai vaksin COVID-19. Dan kita bertuah hari ini sebab YB Khairy Jamaluddin ada bersama kita untuk menjawab soalan-soalan mengenai program vaksin COVID di Malaysia. Dan bagi saya lah, tahap pengetahuan kita, pandangan kita berbeza mengenai COVID dan vaksin COVID, dan pengalaman, pembacaan dan apa yang kita dengar membentuk apa pandangan kita terhadap isu ini. Jadi kita di sini bukan untuk melabel ataupun menghukum sesiapa, tapi tujuan kita berbincang hari ini ialah untuk mendapatkan maklumat yang sahih dan mendapatkan pencerahan tentang program vaksin COVID supaya kita boleh membuat keputusan yang baik. Saya pun tak nak berlengah lagi. Seterusnya saya nak menjemput Presiden Met.My, Dr. Khairul Hafiz untuk memberi sepatah dua kata. Bismillahirrahmanirrahim. Yang diraikan YB Khairy Jamaluddin, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi merangkap Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan. Dr. Rafidah sebagai moderator pada hari ini bersama Dr. Iskandar, Dr. Yakin, Dr. Hafsah, Dr. Norman, Dr. Zainal dan Dr. Anafazah sebagai ahli jawatankuasa untuk program pada malam ini dan ahli Met.My serta para penonton yang hadir pada program ini. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pertama-mula saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih di atas kesudian YB untuk hadir ke platform Met.My. Saya masih ingat pada tahun 2013-2014 di mana sewaktu itu saya dilantik sebagai ahli Majlis Perundingan Belia Negara sebagai lantikan menteri, dan YB KJ adalah Menteri Belia dan Sukan pada waktu itu. Banyak pendedahan yang telah saya timba selama 2 tahun sebagai ahli bertemu dengan pemimpin-pemimpin belia seluruh negara. Mungkin diri masih muda dan kurang pengalaman, tidak banyak sumbangan yang saya dapat berikan ketika itu, maklumlah baru nak mula bekerja. Sebagai houseman, terjadi tak dapat nak memberikan komitmen yang sepenuhnya. Walau bagaimanapun, pengalaman dan pendedahan yang telah saya dapat pada waktu itu mematangkan diri ini, dan pada tahun 2016 tertubuhlah Met.My sebagai rasmi dan semakin berkembang sehingga hari ini, dan kini satu penghargaan bagi kami. Di Met.My, YB KJ sebagai Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi hadir ke platform ini dan memberi maklumat dan menerangkan dasar serta polisi kerajaan di dalam usaha memvaksikan rakyat Malaysia keseluruhannya. YB serta tuan-tuan dan puan-puan semua, Met.My telah tertubuh sejak 2016, dah 5 tahun kami berada kami menjadi sebagai satu NGO. Ahli Met.My adalah sebanyak 53 orang daripada 38 disiplin semuanya. Kami merupakan NGO rasmi berdaftar di bawah ROS. Tujuan kami adalah memberikan informasi kesihatan di media sosial, terutamanya di platform Twitter. Setiap ahli menggunakan akaun mereka sendiri dalam memberikan informasi kesihatan. Met.My bukan sahaja aktif secara online, malah kami juga aktif secara offline. Selain daripada memberi kesihatan di platform media sosial, kami juga telah menerbitkan buku perang melawan mitos pada tahun 2017 dan telah dinobatkan sebagai top 5 buku non-fiction di MPH. Kami juga telah menjalankan kerjasama dengan pihak Kementerian Kesihatan Malaysia untuk komunikasi strategik. Kami juga telah menjalinkan hubungan dengan pihak WHO, terutama di dalam agenda komunikasi strategik. Met.My juga telah diberikan satu slot di podcast Ais Kacang Hot FM yang diberikan nama Perang Melawan Mitos. Dan kami juga telah diberikan slot di Suria FM yang dinamakan Menu Suria bersama Abang Brian. Dan ramai ahli-ahli kami telah menerima jemputan di pelbagai rancangan televisyen dan radio untuk memberikan maklumat kesihatan kepada pendengar. Program terbesar yang telah pernah kami jalankan dan dilaksanakan adalah program tabung COVID-19 Met.My, yang mana kami telah mengumpul dana sumbangan sebanyak RM1 juta. Dan kami membantu para frontliner kami. Banyak frontliner yang telah kami bantu, bukan saja frontliner kesihatan, tetapi juga frontliner seperti tentera, polis dan sebagainya. Kami juga bekerjasama dengan pihak AADK dan juga tidak lupa program SMICE dengan kerjasama Malaysian Association of Aesthetic Dentistry dan Kementerian Perpaduan Negara. Program CMB Met.My ini adalah program terbaru kami untuk kami beri sumbangan kepada doktor-doktor muda, dan kami ingin memberikan maklumat supaya mereka boleh menyiapkan diri mereka untuk menjadi doktor pada masa akan datang di hospital. Dan program CMB Met.My Special ini adalah julung kali diadakan. Dan kami berbangga dapat menjemput YB KJ untuk program malam ini. Saya fikir para monitor sudah tidak sabar untuk memulakan program malam ini. Saya pasti banyak burning questions yang telah mereka sediakan untuk YB. Dan saya alu-alukan untuk tuan-tuan dan puan-puan yang mendengar untuk bertanyakan soalan kepada YB KJ juga. Dan saya pasti dan saya yakin sepanjang saya mengenali beliau sejak di KBS lagi, sehinggalah sekarang, beliau dapat menjawab soalan-soalan anda semua dengan baik dan insya-Allah dapat meyakinkan rakyat Malaysia untuk menerima suntikan vaksin. Terima kasih YB, saya serahkan kepada Dr. Hafsah untuk melanjutkan program kita pada hari ini.
Terima kasih Dr. Khairy Hafiz kerana memberi sepatah dua kata. Sememangnya kita memang ada banyak soalan untuk YB. Ada soalan-soalan tu agak hot lah, kontroversi lah kan. Jadi saya tanpa berlengah lagi menjemput moderator, saya perkenalkan. Kita ada Dr. Rafidah Abdullah, Dr. Iskandar Mirza dan Dr. Nurul Yakin. Dan saya pass over to them to ask the questions. Thank you. Okay, thank you so much, Hafsa, Hafiz. Assalamualaikum YB. Nice to have you with us. I think I have the opportunity to take the first question. I think you know what the question is going to be. So okay. So here goes. Kami ingin pendapat YB tentang isu terkini. I think you know and you are waiting for my question. Basically isu petugas kesihatan yang tidak didahulukan dalam fasa pertama. I believe we should move forward from here on. Yang dah jadi itu dah jadi. Apakah cara-cara penambahbaikan yang YB akan lakukan untuk menangani isu ini dan bagaimanakah caranya untuk meyakinkan kami, the frontliners, the rakyat yang tiada isu double standard dan memastikan ketelusan program imunisasi ini. And how do we ensure distributive justice? And basically ada golongan macam doktor-doktor gigi swasta, pekerja-pekerja di lapangan macam pharmacist, GP yang nampaknya tidak diberi keutamaan dalam fasa pertama ini. Your comments please, YB. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertamanya terima kasih kepada Tweet kerana jemput saya pada malam ini. Sudah pasti satu sesi yang sangat-sangat dinantikan oleh saya sendiri. Beberapa malam sebelum ini saya telah mengadakan FB Live tetapi pada platform yang agak berbeza sedikit bersama dengan Persatuan Pengguna Islam Malaysia. Malam ini dengan kumpulan doktor dan juga mungkin mereka yang lebih melihat positif dengan program imunisasi COVID-19 kebangsaan ini. Saya nak jawab terus soalan daripada Dr. Rafidah tadi dan soalan ini pun perkara ini pun telah dibangkitkan oleh Dr. Rafidah dan beberapa lagi frontliners sama ada secara langsung ataupun secara anonymous. Mereka telah menyuarakan kebimbangan mereka tentang perkara ini. Daripada awal lagi saya sangat menitik beratkan soal keadilan dalam pengagihan vaksin. Iaitu vaksin distributive justice dan juga keadilan ataupun vaksin equity. Maksudnya kita perlu bagi vaksin ini kepada mereka yang layak menerima, yang mereka yang memerlukan vaksin. Dan perkara ini menjadi satu isu yang penting kepada saya sebab saya melihat di peringkat antarabangsa, vaksin equity memang tidak dilihat dapat diamalkan oleh negara-negara maju. Banyak negara-negara maju yang membolot bekalan vaksin sampai negara-negara miskin tidak ada akses kepada vaksin. Sudah pasti kita tidak mahu perkara ini berlaku di Malaysia. Ya, kita dah berjaya mendapat bekalan vaksin. Alhamdulillah ya, kita walaupun berdepan dengan negara-negara maju, we have managed to get a good supply of various different vaccines for COVID-19. Tapi sekarang ini dalam melaksanakan program imunisasi ini, rakyat nak melihat bahawa vaksin ini diagih dengan adil. Kita tidak mahu satu keadaan di mana orang-orang kenamaan yang tidak layak, yang tidak ada dalam senarai, tiba-tiba boleh memintas ataupun lompat queue, ya, potong queue dan meletakkan diri mereka ke hadapan untuk mendapatkan vaksin. Sebab kita semua dah setuju bahawa fasa pertama ini keutamaannya adalah untuk frontliners, barisan hadapan, ya. Dan saya akan baca dokumen ataupun garis panduan yang akan kita bentangkan besok dalam mesyuarat jawatan kuasa khas jaminan akses bekalan vaksin COVID-19 pukul 11 besok pagi. Datuk Seri Dr. Adham, Menteri Kesihatan, dan saya akan pengerusikan mesyuarat JKJAV dan salah satu agenda penting adalah untuk kita memberi penelitian berkenaan dengan definisi frontliners. Memang dah ada sebelum ini, tetapi kita nak drill down even more supaya tidak ada keraguan langsung berkenaan dengan definisi frontliners. Jadi kalau dengan izin, dengan ringkas lah, besok kita akan
release dokumen ini, tetapi dengan ringkas kita ada dua kategori. Kategori yang pertama adalah anggota yang terlibat secara langsung dengan penjagaan rawatan dan kesihatan, dan ini meliputi institusi di bawah KKM serta Kementerian Pertahanan, hospital pembelajaran dan juga hospital swasta ataupun sektor swasta. So this is those who are directly involved with medical care. Kategori dua adalah anggota lain yang terlibat dalam sektor kesihatan, for instance contract staff yang ditugaskan untuk menjaga kebersihan hospital, cleaners dan sebagainya. Dan juga anggota daripada agensi pertahanan ataupun sektor pertahanan dan keselamatan, dan juga perkhidmatan penting. Dan saya akan baca apa yang kita telah senaraikan. Dan ini semua berdasarkan kepada yang pertamanya risk assessment yang telah pun dibuat oleh KKM. Mereka ini betul-betul berisiko tinggi untuk menjangkiti ataupun dijangkiti ataupun menjangkiti orang lain dengan COVID-19. Dan juga yang kedua, faktor kedua adalah dari segi vaccine confidence. Nanti kita akan tengok kumpulan-kumpulan di situ yang mana kita senaraikan adalah disenaraikan disebabkan kita nak meningkatkan keyakinan rakyat terhadap vaksin. Ya. Jadi untuk kategori satu, bagi pengurusan dan profesional yang kita senaraikan adalah pegawai perubatan, pegawai pergigian, pegawai farmasi, pegawai sains, pegawai kesihatan persekitaran di dalam sektor kesihatan awam. Selepas itu adalah sektor paramedik dan auxiliary. Ini termasuk jururawat, penolong pegawai perubatan, penolong pegawai kesihatan persekitaran, penolong pegawai farmasi, juru X-ray, juru teknologi makmal perubatan, pembantu perawatan kesihatan, pembantu kesihatan awam dan lain-lain. So that's very clear as far as this health sector is concerned. Bagi kategori dua, ia meliputi bagi sektor kesihatan, pengamal perubatan am, contohnya general practitioner, doktor gigi swasta, pengamal perubatan tradisional dan komplementari, serta makmal swasta yang berdaftar. I'll get to why perhaps some of the GPs, some of the private dentists, community chemists belum lagi ada dalam senarai. Ya. Selepas itu kontraktor Kementerian Kesihatan seperti perkhidmatan pembersihan dan perkhidmatan kawalan keselamatan, guards and people who are cleaning the hospitals at KKM. Selepas itu anggota keselamatan, termasuklah Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, PG, Pasukan Gerak Am, Jabatan Penjara, Jabatan Immigration, Jabatan Bomba, Agensi Maritime yang terlibat on frontline security services sekarang ni. Perkhidmatan sosial, ini adalah Jabatan Kebajikan Masyarakat yang pergi rumah ke rumah hantar bakul makanan, Jabatan Custom yang terlibat di sempadan kita, pengendali khidmat hemodialisis kita masukkan dalam senarai, guru-guru sekolah rendah dan menengah yang mengidap lebih satu masalah kesihatan kronik ataupun pelbagai morbidity. Sebab kita tak ada cukup untuk semua guru, ratusan ribu, sebab itu kita masih lagi pilih untuk prioritize teachers yang ada comorbidity. Selepas itu, last adalah ahli jemaah menteri, ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri, ahli Dewan Rakyat dan juga ahli Dewan Undangan Negeri. Atas faktor risk assessment, mereka di lapangan dan mereka jumpa dengan ramai orang. Mereka mudah dijangkiti dan mudah menjangkiti orang lain sebab mereka sentiasa bersama dengan orang ramai, risk assessment. Yang kedua adalah dari segi keyakinan vaksin. Sebab mungkin negara lain politician last, tetapi banyak komen yang saya terima ada it's divided, admittedly it's divided. Ada yang kata politician last, tapi ada juga yang kata bagi kat politician dulu sebab dia tak berapa yakin dengan vaksin. So this is a judgment call that I made. Ya, saya akui ini adalah judgment call yang saya telah buat bahawa wakil rakyat atas risk assessment dan atas pertimbangan untuk kita memberi keyakinan kalau politician ambil, kita rasa selamat, okeylah, kita pun akan ambil. So that is the list. Besok saya akan release apabila kita endorse. Sepatutnya saya tak umum malam ni, tapi tak apalah, saya rasa lebih kurang senarai ini akan diterima pakai oleh jawatan kuasa besok. Sekarang ini adalah isu mereka yang tidak ada dalam senarai ini. Jadi saya dah dengar, ya, dan saya pun ada tegur dalam mesyuarat Majlis Keselamatan Negara baru-baru ni. Saya kata dalam sesi perasmian ni ada berapa orang yang tak terlibat dalam senarai ni. Saya kata tak boleh lah.
Tak boleh sebab ini adalah senarai yang diputuskan oleh jawatankuasa. Only this committee can decide siapa yang masuk dalam senarai. Dan komiti ini semua pegawai-pegawai daripada Kementerian Kesihatan, kementerian lain, semua terlibat dan kita perhalusi satu persatu. So, what are we going to do now? Selepas saya terima aduan daripada Dr. Rafidah tadi melalui Twitter, dan juga saya dibanjiri dengan Malaysia ni biasalah bila dah ada satu benda dia dah jadi satu mania. Of course we have been monitoring this, Rafidah, not just today but since a few days ago. Kita dah terima, we have been hearing things, and then saya kata tak apa, jangan minta nama, kita just dapat tempat. So kita dapatlah beberapa negeri, sebagai contoh hari ni ada beberapa negeri yang akan melancarkan program mereka, dan dah ada orang kata ada daripada pejabat contoh setiausaha kerajaan negeri minta sampai 20-30 orang, ataupun ada di infectious unit of one hospital diminta untuk let some VVIPs through. So we check all of this. Dan saya nak bagi tahu bahawa setakat sekarang lah, saya tak pasti sama ada memang dah ada perancangan ataupun tidak ada perancangan. Tetapi kesan daripada apa yang Dr. Rafidah buat, apabila saya telah maklumkan perkara ini kepada Tan Sri Dr. Noor Hisham dengan Datuk Dr. Chong, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan, dan mereka tanya pada negeri tersebut, mereka tanya kepada hospital tersebut, then the hospital in the negeri will say, oh no, memang tak ada. Memang benda tu tak betul. Sama ada benda tu wujud dan tiba-tiba tak wujud disebabkan tindakan kita, ataupun memang kita husnuzon dan memang kita kata memang benda tu tak wujud, doesn't matter. We've done the job. Maksudnya we acted on it and we made sure that benda tu setakat sekarang ni saya dah minta senarai, even to the name. Saya tahu siapa yang akan terima suntikan pada hari pelancaran tersebut. Apa yang boleh kita buat selepas ini ya? Jadi Dr. Rafidah telah sarankan agar satu medium aduan dilaksanakan. Jadi saya telah pun memberi email saya kj@mosty.gov.my. Any anonymous whistleblower yang nak sampaikan, dia takut nak bagi nama, tak apa, saya faham ya, sebab dia takut kalau bagi nama nanti tindakan akan diambil terhadap mereka. Anonymous tip off, let me know. Dan kita akan wujudkan satu function dalam laman web kita, vaksin COVID, vaksin.covid.gov.my, untuk aduan dibuat sekiranya ada apa-apa bukti ataupun apa-apa keraguan berkenaan dengan pemotongan queue ini ya. Yang pasti saya nak nyatakan di sini bahawa I take this very seriously. I don't want there to be any cutting of queues. Malah saya terpaksa memaklumkan kepada ahli-ahli politik ya, my own colleagues. I said, as far as your families are concerned, your spouses are concerned, they must wait in line. Ya, kalau dia sendiri bukan wakil rakyat, they must wait in line. So I'm very clear about that. Dan saya juga telah bincang perkara ini dengan Perdana Menteri. Kalau sekiranya kita perlu menggubal ordinan darurat untuk kita bagi denda kepada mereka yang memotong queue, then I'm prepared to do that also. Okay, so just to recap, the kuncu-kuncu ahli keluarga, anak beranak, kerabat VIP tidak dibenarkan untuk cut queue, right? No. Okay, that's great. Okay, so you mentioned about the email that hopefully siapa-siapa yang dengar boleh email terus ke YBKJ. And you mentioned as well, so at the moment there is no akta yang kita boleh pakai lah untuk memastikan there are heavy repercussions for the queue cutters. Belum ada lagi lah. Is that what you're saying just now? You might consider it. We will discuss tomorrow. Okay. Yeah, because macam Menteri Kesihatan sekarang ada beberapa kuasa di bawah Menteri Kesihatan yang boleh denda compound dan sebagainya. I will suggest that these powers be given to Dr. Adham. Kalau sekiranya ada orang yang potong queue, then he should take action. We will take action against them. Yes, okay. And yes, I think we need to address this because we need to ensure public confidence in our national immunization program, definitely. Yes. Okay. Thank you very much, YB. I'll pass to Yakin for the next question.
Alright, thank you. So for the next question, YB, I'm going to ask about vaksin passport. So adakah kerajaan akan menjalankan polisi vaksin passport ini di mana vaksin COVID-19 menjadi syarat untuk melancong di dalam dan di luar negara. Jadi jika ya, adakah kita akan menggunakan pakai versi vaksin passport WHO? Jadi seperti mana Profesor Wilkinson, pakar medical ethics daripada University Oxford, ada menjalankan kajian dan beliau turut mencadangkan polisi vaksin pasport ini, dan ada beberapa negara juga telah menggunakan pakai polisi vaksin pasport ini. Jadi mungkin YB ingin memberikan perincian sekiranya ada polisi seperti ini. Dipersilakan YB. Ya, yang pertamanya, kalau sekiranya kita ingin menggunakan konsep vaksin pasport, ia mesti juga berdasarkan kepada keadilan. Ya, maksudnya kita tidak boleh menafikan kebebasan kepada mereka yang tidak boleh menerima vaksin disebabkan isu-isu contraindication dan juga kesihatan. That is one of the biggest concerns with vaccine passports, is that you allow certain freedoms for people who are vaccinated, but you deny certain freedoms, and those freedoms may be denied to people who cannot receive the vaccines, people who have whose immune systems are compromised, immunocompromised people. So vaksin passport ini bukan sekadar menunjukkan bahawa kita dah menerima vaksin, tetapi kalau kita dapat pengecualian atas sebab-sebab kesihatan, then that passport has to reflect that as well, that this person is not his fault or her fault that they didn't take the vaccine, but because of contraindication they cannot take the vaccine. Itu satu. Yang kedua, the vaccine passport itself. So vaksin passport ini adalah satu konsep yang sangat-sangat saya melihat menarik, sebab sekarang ni banyak negara mula bincang soal isu vaksin pasport. Saya telah minta Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong untuk mula perbincangan dengan negara-negara lain, dan juga Datuk Seri Syamuddin Hussein, Menteri Luar kita, bincang dengan negara-negara lain supaya kita dah boleh daripada peringkat awal ni, tak payah kita tunggu sampai borders are open. Even now, we have to start talking to WHO, we have to start talking to IATA, which is the body that regulates airline travel. We have to start talking to our neighbours macam Singapura, Indonesia dan sebagainya, untuk mutual recognition of our vaccine certificate. Dan vaccine certificate kita akan bagi dua, the usual yellow card, the card jaune that WHO gives, dan kita juga akan guna teknologi, iaitu digital vaccine certificate, vaccine passport so to speak. Dan kita nak kena pastikan bahawa negara lain dia mengiktiraf dan recognize dan terima digital certificate kita. That's why we have to sit down with the other countries and show them the digital certificate. What is the technology that's used? What is the security behind the technology? Kalau kita guna blockchain technology dan sebagainya, dia kena tengok macam kita punya, it's blockchain technology under MySejahtera. Singapore pun juga blockchain, so dia kena interoperable. Bila dia yakin dengan pasport kita ataupun certificate kita, digital certificate kita yakin dengan digital certificate mereka, senang untuk kita travel, ya, senang untuk kita travel. In Malaysia, within Malaysia, for instance, there may be places, there may be cinemas, there may be certain places yang nak tengok sama ada mereka dah diberikan vaksin ataupun tidak. But again, it cannot be discriminatory to people who did not receive the vaccine. Yeah. So for now, isu keadilan dalam kita melaksanakan program imunisasi ini secara sukarela, dan tiba-tiba kita deny certain freedoms to those people who don't do the vaccine, that's a contradictory message. Yeah. Maybe people who have received the vaccine can have certain additional bonuses lah, but not to deny other people their freedoms. But in terms of international travel, yes, we are starting to talk to the international organizations, WHO and our neighbors now, so that bila kita tunjuk kita punya MySejahtera, some of you have been vaccinated already, so you've seen the MySejahtera punya flow, and then at the end of it, you'll get a digital certificate. And that one, we want to integrate dengan negara-negara lain, so mudah untuk kita travel without having to repeatedly show the yellow card dan sebagainya. Jadi nampaknya satu plan yang sangat mantap ya daripada pihak YB dan juga tim yang mengenai imunisasi COVID-19 dan pasport vaksin ini. Jadi kita harap agar program pasport vaksin ini akan segera dijalankan dengan beberapa syarat tertentu seperti yang telah YB cadangkan sebentar tadi. Okay, I'll pass the next question to Dr. Iskandar. Dipersilakan. Okay. Assalamualaikum YB. Thank you for joining us for today, YB.
My name is Iskandar, one of the physician here in Menteri. So soalan saya agak panjang sikit, tapi we go one by one, YB. So the first one is, adakah para penerima vaksin akan mendapat eluan istimewa sebagai tanda penghargaan dan mungkin sebagai motivasi untuk rakyat Malaysia yang lain untuk mengambil vaksin? Buat masa ni kita tak adalah memikirkan soal allowance untuk mereka yang menerima vaksin, ya. Sebab ini lebih kepada usaha untuk kita melindungi semua orang. Ini tanggungjawab kita, ya. Kalau kita bagi allowance, it's sending the wrong message, seolah-olah ini adalah incentive to do something. I think the incentive is for you to protect others. Sebab itu kita punya slogan lindung diri, lindung semua. Kita ambil vaksin ni bukan untuk diri kita sendiri saja, tetapi untuk loved ones kita, untuk keluarga kita, untuk orang keliling kita. The moment you start giving allowance dan sebagainya, saya rasa falsafah program itu dah memesong daripada mungkin. Okay. So the next question YB. Bagaimana pula dengan compensation untuk penerima vaksin yang mendapat kesan sampingan? Mungkin YB ingin memberi penjelasan mengenainya. Yeah, so I suppose for everyone in Menteri soal kesan sampingan ni adalah perkara yang biasa dalam vaksin. Malah bila kita terima apa-apa vaksin sebelum ini pun mesti ada sedikit sebanyak kesan sampingan yang ringan. Contohnya sakit di lengan, ataupun kalau ada pun demam sikit, rasa letih. Dan vaksin COVID-19 ini, semua vaksin yang telah pun diberi akan juga ada kesan sampingan. Ada yang kata tak ada langsung, seperti saya tanya PM, saya tanya Dr. Hisham, adakah ada apa-apa kesan sampingan, mereka kata tak ada. Tapi from some of my other friends yang dah terima 2 dos di negara lain, ada yang kata lepas 2 dos, second dose tu ada sedikit kesan sampingan macam letih, macam ada rasa sakit sikit. So that's normal, ya, that's normal. Dan kita apabila seseorang itu pergi ke pusat pemberian vaksinasi, salah satu kaunter selepas pendaftaran adalah kaunseling. Dan dalam tempoh kaunseling tu, di mana mereka menandatangani borang consent form, borang kebenaran, mereka juga menerima kaunseling ataupun taklimat sedikit berkenaan dengan what to expect, apa yang dijangkakan kesan sampingan dan sebagainya. Tetapi kita juga memahami bahawa salah satu fasa daripada program imunisasi, mana-mana program imunisasi adalah fasa surveillance selepas pemberian imunisasi ataupun selepas pemberian vaksinasi. Surveillance ini adalah untuk kita melihat kepada adverse event following immunization ataupun kesan-kesan buruk selepas kesan-kesan sampingan yang serius selepas diberi suntikan. Sebab itu dalam aplikasi MySejahtera kita sediakan AEFI punya feature di mana secara kendiri penerima vaksin boleh melaporkan apa-apa kesan sampingan yang mereka mengalami selepas menerima vaksin, ataupun mereka boleh call hotline ataupun mereka boleh menghubungi klinik ataupun hospital berdekatan untuk melaporkan AEFI. We will continue to monitor AEFIs closely because obviously the surveillance period will be for quite some time. This is what sometimes is referred to as phase 4 trials of the vaccine, which is the surveillance period. But we've also done something else, Doc, which is a few weeks ago dalam mesyuarat jemaah menteri, kita dapati bahawa ramai juga yang risau dengan kesan sampingan yang serius. Yang biasa-biasa tu yang sakit di lengan, yang demam itu tak apalah. Tetapi just in case there's anything serious, for instance hospitalization, for instance even dalam cases of death, even though dalam kes yang melibatkan puluhan juta dos yang telah diberi di seluruh dunia, Pfizer punya vaksin, there has been no death that has causal link dengan vaccination. Maksudnya tidak ada kematian yang ada kaitan langsung yang dibuktikan dengan vaccination. It could be coincidental ataupun naturally occurring kematian, ya, tetapi tidak ada causal link. Tapi never mind, kita telah fikirkan what assurance yang boleh kita bagi kepada public, ya. Sebab itu kita melihat kepada negara-negara macam UK dan Singapura, mereka ada COVID-19 injury assistance scheme.
mana satu pembayaran dibuat kepada mereka yang mengalami kecederaan yang serius, contohnya hospitalization ataupun kematian. Maka kalau dalam kes hospitalization, kita akan bayar, bukan hanya kita akan menanggung kos rawatan, tetapi juga kita akan bayar sejumlah wang kepada sesiapa yang didapati cedera daripada vaksin COVID-19. Dalam kes kematian, kita akan bayar kepada waris. So we will be announcing that. Ini akan dibawa ke Jemaah Menteri pada hari Rabu akan datang, dan kita akan umumkan skim kecederaan COVID-19. Tetapi based on data yang ada sekarang, kita yakin bahawa berdasarkan kepada suntikan puluhan juta seluruh dunia, sangat jarang, sangat-sangat jarang, dan tidak pernah ada pun kematian yang disebabkan secara langsung vaksin COVID-19. Okay. What a very good answer, YB. So the last one, the last question, actually you already tweeted this today actually, the answer. But for the public, I would like to ask you, adakah kajian jangka panjang akan dijalankan terhadap vaksin yang akan diberi kepada rakyat Malaysia? Macam mana? Adakah kajian jangka panjang yang akan dijalankan terhadap vaksin yang diberikan kepada rakyat Malaysia? Yes, of course. Sebab seperti mana yang saya sebutkan tadi, the surveillance period dalam apa-apa program imunisasi yang dijalankan oleh Kementerian Kesihatan, kita memang buat kajian jangka masa panjang. So we will continue to collect the data. Okay, thank you very much, YB. Okay, get back to you, Dr. Rafidah. Unmute, Rafidah. I know. Yeah. I always do that. Okay, so just now, just to take the question of Iskandar further, how does NPRA work and in this, are they obviously very licensing, and are they monitoring the long-term effects as well? They are, aren't they, NPRA? Yeah, monitoring will be under KKM itself. KKM, is it? KKM itself. So monitoring, AFI, semua di bawah KKM. Yeah. So I think we also want to highlight that NPRA is such an important entity, kan, for the public needs to be aware that we have what you mentioned earlier on before we went on live. Is it has probably the tightest regulation anywhere in the world. Maybe you can expand on that a little bit. Yeah. So untuk penonton yang mungkin tidak ada pengalaman dalam perubatan dan sebagainya, apa-apa perubatan yang kita bawa masuk ke dalam negara ini mesti dinilai dahulu oleh Badan Regulatory Farmasi negara kita, iaitu National Pharmaceutical Regulatory Agency ataupun NPRA, dan selepas itu diangkat untuk mesyuarat pihak berkuasa kawalan dadah yang difungsikan oleh Ketua Pengarah Kesihatan. Ya, so NPRA akan buat penilaian, dia akan minta segala data clinical dan juga non-clinical kepada satu produk itu yang dibawa masuk daripada luar negara. Biasanya mereka sangat teliti lah. Pengalaman saya dengan NPRA ini, yang pertamanya mereka ada reputasi di peringkat antarabangsa sebagai badan regulator yang mungkin antara yang paling ketat di dunia. Dan perkara yang saya sampaikan hari itu memang is real. Some of the pharmaceutical companies tell me NPRA minta macam-macam dossier. Dia minta satu dossier, lepas tu dia ada ratusan soalan tambahan, which to me is good. Walaupun dalam keadaan kita nak cepatkan vaksin ini diluluskan, sebab sekarang ini hanya Pfizer BioNTech, ada 4 vaksin yang sedang dinilai oleh NPRA. Tapi kalau saya sebagai rakyat, saya suka berita tersebut sebab saya tahu bahawa NPRA ini ketat, dia strict dan dia sangat-sangat teliti. Dan dia hanya akan luluskan vaksin yang betul-betul selamat dan juga berkesan untuk diguna pakai. Dan yang kedua, NPRA sangat-sangat bebas dan independen. Ya. Mungkin tanggapan orang ramai dalam kerajaan ni, menteri boleh bagi arahan kepada semua pihak. No, not regulatory body. Regulatory body, menteri tak boleh bagi arahan. Malah saya minta nombor telefon bos NPRA pun tak bagi. Sampai tahap itulah. And I don't want to also ask, sebab saya tak nak dalam keadaan nanti mungkin saya terpaksa testify or whatever that I even suggested anything to NPRA. Dan DG selalu ingatkan saya, Ketua YB, please don't pressure NPRA. Dan we understand. Ini kerana kita yakin dengan kebolehan mereka. That's why I announced saya tak akan ambil vaksin Pfizer. Bukan kerana saya tak yakin dengan Pfizer. Pfizer ramai dah ambil dah, PM dah ambil. So it's okay. Tapi sebab saya yakin dengan NPRA, saya kata the next vaksin yang NPRA luluskan, saya ambil yang vaksin tu.
Sebab ramai yang kata oh Pfizer, Menteri dapat Pfizer saja. No, I will take whatever. Kalau Sinovac, okay, Sinovac, whatever. Okay, so I just want to clear the air. Siapa yang dengar ni, hopefully kita trust lah kita punya own regulatory body. So anyway, my question is actually, apakah yang mendorong YB untuk menjuarai program vaksin ini untuk negara kita? Adakah ia sebab dasar aspek kemanusiaan ataupun tanggungjawab yang dipikul di bahu YB sendiri sebagai Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi? Pada bulan April tahun lepas, kita telah mengadakan mesyuarat pertama antara Dr. Adham, Datuk Seri Jamaluddin dan saya. Pada masa itu pandemik ini baru tular di Malaysia. Bulan April tahun lepas kita baru sebulan MCO. Tapi pada masa itu kita dah dengarlah antara jalan keluar daripada pandemik ini adalah dengan adanya vaksin. So saya telah panggil mesyuarat tersebut. Saya telah bagi tahu kepada Dr. Adham dan Datuk Seri Syam, saya kata negara kita tak ada kemampuan untuk kita bangunkan vaksin manusia buat masa ni. So I think we need to gerakkan apa yang saya sebutkan sebagai diplomasi sains. Jadi daripada situ mulalah kita cakap dengan negara macam China, dengan Amerika Syarikat, dengan UK, dengan Russia dan sebagainya untuk cari bekalan. That's how it started. Dan pada bulan September, Oktober kita telah buat keputusan oleh kerana Datuk Seri Dr. Adham dan Kementerian Kesihatan waktu tu, the focus was really on containing COVID. Menteri telah minta saya untuk menyelaraskan rundingan dengan syarikat-syarikat farmasi untuk kita menandatangani kontrak dan sebagainya. That's how I became involved also. Dan selepas itu kita melihat bahawa penyelarasan antara KKM dan MOSTI sangat baik, dan dengan adanya struktur yang ada sekarang sebagai Menteri Penyelaras, Datuk Seri Dr. Adham dapat bagi fokus kepada usaha untuk memerangi penularan kes, dan saya dapat selaraskan program imunisasi. Walau apapun the cooperation has been very good dan kita sentiasa berhubung dengan DG, dengan Menteri dan sebagainya. So to me, saya terlibat sebab ialah diplomasi sains asalnya. Saya nak bangunkan local domestic capacity untuk kita dapat menerima vaksin, dan akhirnya telah evolve kepada peranan yang ada sekarang. Yeah, thank you for that. I hope we continue the good collaboration between all the sectors. Over to you, Yakin. Alright, thank you. So YB, regarding penerima vaksin di Malaysia dan perkongsian data penerima vaksin ini dengan syarikat farmaceutical. Kerana seperti yang kita tahu, syarikat farmaceutical ini mereka juga perlu memantau kesan jangka panjang, kesan sampingan mereka. Jadi adakah dengan pendaftaran rakyat Malaysia sebagai penerima vaksin ini itu sekaligus menyebabkan nama mereka ataupun data mereka dikongsi dengan syarikat farmaceutical untuk pemantauan kesan jangka panjang ini tadi? Mungkin YB boleh memberikan sedikit pencerahan. Macam dalam kes Pfizer, saya rasa dia ada banyak negara-negara lain yang dah jauh ke depan untuk buat pemantauan. So for instance, for Malaysia, kita tidak adalah secara spesifik nak memberikan data kita. Kalau mereka tanya data-data umum, AFI kita dan sebagainya, kita boleh kongsi. Tapi saya difahamkan sebagai contoh Pfizer, mereka ada perjanjian dengan negara macam Israel to do very detailed study, sebab Israel antara negara yang paling kehadapan dalam program imunisasi mereka. And one of the reasons why Israel got all their Pfizer vaccines early, I was told, one, they paid a lot more, and secondly, they allowed for this data to be shared with Pfizer. So untuk negara-negara macam Malaysia yang mungkin dah towards the middle of the queue, mereka tak minta apa-apa secara detail lah. Okey, jadi adakah rakyat yang mendaftar untuk menerima vaksin ini, adakah mereka perlu memberikan keizinan tambahan untuk mereka berkongsi data dengan syarikat farmaceutical ini? No. Tak ada, tak perlu. Kita tak akan kongsi data peribadi, no. I see. Okey, baiklah. Terima kasih Dr. YB di atas perkongsian, nampaknya sangat telus dan jelas bagaimana data rakyat Malaysia tidak akan dikongsi secara sebarangan dengan syarikat farmaceutical, tetapi kita akan tetap memantau kesan jangka panjang terhadap side effect vaksin ini. Jadi saya serahkan kepada Dr. Iskandar untuk soalan seterusnya. Terima kasih Dr. Nurul. Okey YB, boleh YB berikan pencerahan tentang jenis-jenis vaksin yang akan diberikan di Malaysia?
Okey, jenis vaksin yang kita ada adalah 5. Yang pertama adalah vaksin Pfizer. Vaksin Pfizer ini adalah satu daripada 2 vaksin COVID-19 yang telah dibangunkan dengan menggunakan platform mRNA. Ya. Platform ini tak pernah digunakan pakai untuk membangunkan vaksin sebelum ini. Tetapi banyak syarikat-syarikat dan juga Institut Pharmaceutical, Sains dan Bioteknologi telah buat penyidikan dalam mRNA ini untuk penyakit-penyakit lain, sebagai contoh untuk rawatan kanser dan sebagainya. Sebab itu apabila datangnya COVID-19, agak mudah untuk mereka menggunakan apa saja research yang telah pun mereka buat untuk menggunakan mRNA dalam merawat contohnya kanser, to repurpose it to target the SARS-CoV-2 virus. Platform mRNA ini dilihat sebagai satu game changer besar, bukan hanya untuk COVID-19 tapi untuk penyakit-penyakit lain, ya, sebab ia adalah satu vaksin yang boleh dikatakan sebagai very smart vaccine, because essentially you are sending an mRNA message molecule to create a certain protein of what you are targeting. In this case, it's creating the spike protein. So dia hantar mRNA, then the body will create the spike protein, and then your immune system will recognize that spike protein if a SARS-CoV-2 virus comes in, and the immune system will attack that virus. So it seemed to be a very elegant platform that has really, I think, at the forefront of cutting edge of medical technology. The other one is a viral vector vaccine. Yeah, so the Sputnik, the CanSino, and the Oxford AstraZeneca is a viral vector. So they use adenovirus. For Oxford vaccine, they use a chimpanzee adenovirus. For the others, they use a human adenovirus. Then dia akan piggyback on that adenovirus, masuk dalam, and again bila dia recognize the spike protein, dia akan merangsangkan sistem imun kita. That's the second one. Dan adenoviral vector ni telah pun digunakan pakai, I think, for Ebola in the past. So it's a type of vaccine that has seen some use before. The other vaccine is, of course, Sinovac. And Sinovac punya vaccine is the most traditional vaccine, and for old-time or old-school medical practitioners, they like it because this is the analog technology of vaccine. Ini adalah vaksin virus yang dinyah-aktifkan. So you chemically kill the virus and you put that virus in. So essentially, sistem imun kita akan dapat gambar virus yang dah mati. So I mean, it's bahasa mudah lah. I know I'm talking to a bunch of doctors here. I'm sorry if I sound stupid, but so it will see the virus which is dead, and it will notice that its spike proteins, the duri ataupun onak di atas SARS-CoV-2 virus tu. Lepas tu when a live SARS-CoV-2 virus comes in, then of course the immune system will attack. So kita ada 3 different types of platform. What does that mean? One, it means different kinds of pricing, obviously. Vaksin ni tidak mempunyai harga yang sama. Yeah? It's more expensive to make the inactivated virus because the requirements of inactivated manufacturing capacity in terms of its BSL standard is much higher. Same, but I think it's much more difficult to handle the inactivated platform. One. Secondly, storage condition. Satu drawback berkenaan dengan mRNA punya vaksin ini adalah keadaan simpanannya sangat-sangat suhu dia sangat rendah. Sebagai contoh, untuk vaksin Pfizer mesti disimpan pada suhu minus 80 darjah Celsius. Tapi sekarang ni Pfizer dah mohon kepada, dah dapat kelulusan FDA, boleh simpan pada suhu minus 20 degree Celsius for 2 weeks. Manakala untuk vaksin Sinovac, vaksin virus yang dinyah-aktifkan ataupun dimatikan, boleh disimpan pada suhu 2 hingga 8 degree Celsius dalam peti sejuk biasa. And of course, different levels of efficacy. We have seen that the mRNA vaccine by Pfizer dengan Moderna memberi efikasi 95%. Dan ini antara efikasi yang paling tinggi, ya. Dan vaksin-vaksin lain masih lagi berada di atas
level yang diperlukan oleh WHO iaitu 50%, tetapi mereka range antara 60 to 90%. Okay, thank you very much YB. The next question would be, mengapa YB memilih untuk menggunakan vaksin Sinovac sedangkan efikasinya hanya 50% saja? Pertamanya saya akan gunakan mana-mana yang NPRA akan luluskan selepas ini. Mungkin Sinovac, mungkin Sputnik, yang penting NPRA lulus ya. Tapi kita cakap tentang Sinovac lah ya. Yang pertamanya for Sinovac, katalah keberkesanan Sinovac adalah 50%. Katalah 50% ya. Jawapan saya 50% adalah lebih baik daripada kosong. Better to have some protection than none. Ya, dalam keadaan vaksin, bekalan vaksin tak cukup, banyak negara terpaksa guna apa yang ada. Sebagai contoh, Presiden Republik Indonesia Bapak Jokowi ambil Sinovac. Hari ini Timbalan Perdana Menteri Thailand mulakan program imunisasi mereka, ambil Sinovac. Ya, Presiden Turki, Presiden Erdogan ambil Sinovac. Ya, jadi bukanlah menjadi masalah untuk kita ambil Sinovac. So if it's 50% is better than zero. Some protection is better than none. But kalau kita tengok pada penelitian clinical trial Sinovac ini, kalau kita cakap pasal vaksin ni kita nak tengok outcome dia apa? Outcome vaksin ini adalah ia melindungi kita daripada penyakit COVID-19 pertama. Yang kedua, the secondary is kita nak vaksin ini untuk kita tidak dijangkiti dan menjangkiti orang lain, transmission. So two. One is to prevent COVID-19 disease, and secondly is to prevent transmission. Now kita ada data that Pfizer is effective in preventing transmission. But back to preventing COVID-19 disease. Sinovac vaccine is 90% effective, berkesan dalam memastikan bahawa kita tidak akan mati kalau sekiranya kita dapat COVID-19. Ya. The Sinovac vaccine punya trial has to be read very, very in detail sebab dia 90% di Turkey, tapi dia 50% di Brazil. Tetapi di Brazil trial, dia tunjuk keberkesanan kita mati daripada COVID 90%. Keberkesanan severe COVID was, I don't know, 80% or something like that. Keberkesanan untuk mild symptom, then it came down to 50%. Dan Sinovac punya vaksin ni, dia punya trial di Brazil, telah pun dibuat kepada sukarela yang berada di barisan hadapan sektor kesihatan, more likely to be exposed to COVID-19. That's why the sample was different. The sample of the other vaccine manufacturers for the clinical 3 trials was done with more general population, more real life case, ataupun lebih mirip kepada real life case. Jadi sebab itulah tahap keberkesanan Sinovac ini agak mengelirukan. Ya, namun demikian banyak negara menggunakan Sinovac. Kalau NPRA luluskan Sinovac, saya akan guna Sinovac. No problem. Okay, YB. Next question is, kita ada dengar yang India also menghasilkan vaksin. Bagaimana pendapat YB mengenai vaksin yang dihasilkan dari India? India ada 2 vaksin sekarang ini. Satu vaksin mereka adalah vaksin generik yang menggunakan teknologi Oxford AstraZeneca. Ini vaksin yang dikeluarkan oleh Serum Institute, ya. Dan ini adalah vaksin viral vector adenovirus chimpanzee adenovirus yang saya sebutkan tadi. Vaksin ini adalah berkesan dan telah pun diguna pakai di banyak negara, termasuk di UK dan juga Ireland. Vaksin AstraZeneca ini pun telah digunakan pakai. So India is using this AstraZeneca vaccine, but they are also using a homegrown vaccine. India juga menggunakan vaksin yang mereka menghasilkan sendiri oleh syarikat pharmaceutical barat, biopharmaceutical, ya. Dan ada sedikit kebimbangan berkenaan dengan vaksin tersebut disebabkan vaksin itu tidak melalui ujian klinikal fasa ketiga. Dia terus bantai. So dalam keadaan tersebut, of course, masa saya jumpa dengan Pesuruhjaya India baru-baru ini, he was promoting that vaccine. Dia kata vaksin yang dihasilkan oleh India ni, the Indian vaccine, sangat-sangat berkesan. Tapi saya kata kat dia, ia belum lagi melalui uji kaji klinikal fasa ketiga. Tapi dia kata, jangan risau Menteri, kita dah bagi kepada 4 juta rakyat kita, semua okey. Tapi of course that's not how NPRA works. So yeah, we will consider,
because Bharat is a reputable pharmaceutical company, bukanlah kita nak kata no, tetapi seperti mana vaksin-vaksin lain, kita perlukan the full dossier of the clinical trial first before we even consider licensing that vaccine here. Untuk AstraZeneca daripada India ni, AstraZeneca dia pelik sikit sebab dia jual vaksin melalui kilang-kilang kontrak yang dikontrakkan di seluruh dunia. Jadi untuk Asia Pacific, kita kena beli AstraZeneca melalui sebuah kilang di Thailand. Jadi kita tak boleh beli daripada Serum Institute India. Okay. My last question, YB. Bagaimanakah kolaborasi antara MOSTI dan syarikat farmaceutical akan dilakukan? Jadi kita telah melaksanakan beberapa nilai tambah, ya, sebab kalau kita hanya membeli vaksin daripada luar, saya nampak ini adalah satu wasted opportunity untuk industri domestik kita. Sebab itu untuk Sinovac, saya menggalakkan industri tempatan untuk mengambil bahagian dalam penghilangan. Sebab itu banyak confusion semalam. Ada ramai yang kata apa maksud Sinovac ini datang ke Malaysia lepas tu pergi ke kilang Pharma Niaga. Ini disebabkan kita nak Pharma Niaga, iaitu sebuah syarikat, anak syarikat lembaga tabung angkatan tentera, untuk GLC, untuk dapat pendedahan kepada proses fill and finish. Proses fill and finish ini adalah apabila kita dapat liquid concentrate yang datang sebanyak, saya tak ingat, 200 liter semalam, dan kita masukkan, kilang itu akan masukkan vaksin liquid, cecair vaksin itu dalam berbuli, dalam vial, dan akan dibotolkan di sini. So that's a value add for our local company. Jadi selepas ini Pharma Niaga bolehlah pergi ke syarikat farmaceutical lain, kata kita ada pengalaman dalam pembuatan vaksin walaupun pada peringkat fill and finish. Mungkin selepas ini mereka boleh buat pelaburan untuk expand. Sama juga dengan vaksin Rusia. Kita bukan hanya beli vaksin daripada Rusia, vaksin Sputnik V, tetapi kita juga akan ada R&D. Pihak Rusia memang minat untuk menjadikan Malaysia sebagai hub pembuatan vaksin, terutamanya untuk dunia Islam. Okay. Thank you very much, YB, for your excellent answer. Okay, now I give back to Dr. Afrida. Yes, YB, I have a couple of questions. Firstly, is there ada tak kerjasama antara hospital dengan private GPs untuk program pemberian vaksin? Because I think you mentioned that GPs is also obviously our frontliner. And will there be any kerjasama? That's number one. Number two, can private hospitals buy their own vaccine so that, maybe some people will want to buy, if they can afford it? Ya, so kita masih dalam perbincangan dengan APHM, Association of Private Health Malaysia, Private Hospitals Malaysia, untuk kita bincang apakah peranan private hospitals untuk fasa kedua dan fasa ketiga. Buat masa ni, untuk fasa pertama ni, private hospitals hanya terlibat untuk memberi vaksin kepada healthcare workers dalam sektor swasta. So sebagai contoh, ada dua hospital swasta di Kuala Lumpur, kalau tak silap saya, yang dijadikan sebagai pusat pemberian vaksin kepada healthcare workers in the private sector. So that's the involvement as far as the first phase is concerned. For the second phase and the third phase, fasa kedua iaitu warga emas, mereka yang ada comorbidities, mereka yang OKU, dan fasa ketiga general public, kita nak melibatkan mereka, ya, sebab senang kata dalam bahasa mudah, tak cukup tangan. Kalau just sistem kesihatan awam tak cukup tangan untuk kita suntik seramai mungkin. So we have to get in as many people as possible, including the private GPs, including the private hospitals and the private clinics, private medical practitioners. So we are talking to them. We are starting to talk. We are beginning the conversation now about how they will be part of the immunization program. Saya menjangkakan bahawa sebahagian daripada penerima vaksin akan pergi ke the private centers and they will receive their vaccinations there. There will be no charge. Yeah, there will be no charge. Kalau sektor hospital swasta terlibat dalam program imunisasi kebangsaan, mereka akan beri secara percuma. Government will pay them to administer the vaccines. Ya, so jangan risau kalau tiba-tiba dapat appointment di hospital swasta, terkejut nanti, ini saya kena bayar ke tidak? Tetapi selagi ia datang daripada program imunisasi COVID-19 kebangsaan, it will be free and we will government
will the administering fee of the public hospitals. Dr. Rafidah punya soalan seterusnya adalah berkenaan dengan private market, ya, sama ada hospital swasta boleh beli vaksin terus ataupun tidak. Buat masa ni Jawatankuasa Jaminan Akses Vaksin bawah Menteri Kesihatan dan saya telah buat keputusan bahawa vaksin yang diberikan di Malaysia ini buat masa ni hanyalah vaksin di bawah program imunisasi kebangsaan, only through the public, because first adalah masalah bekalan, ya. Mereka susah nak dapat bekalan. There's nobody that's selling right now. Semua jual kepada kerajaan. Itu yang pertama. Yang kedua adalah berkenaan dengan vaccine equity also. We want to make sure that at least the first phase, the second phase, kita bagi kepada mereka yang betul-betul layak terima dan tidak ada sesiapa yang boleh bayar for their vaccines. But eventually there will be a private market. And I think when the private market happens, kalau nak ada government intervention pun adalah untuk kita meletakkan ceiling harga supaya tidak terlalu tinggi untuk mereka yang pergi ke private vaccine hospitals. Okay, so bagaimana pula kalau ada golongan yang tak mahu menerima vaksin sekarang, whatever reasons, so bagaimana nasib mereka, and adakah mereka akan dihalang dari pergi bekerja ke, melancong ke, menyertai acara keramaian, and secondly, will they be given a second chance? Adakah mereka akan diberi peluang kedua? Ya, the vaccine program sentiasa terbuka. Ya, kita tidak akan tutup program imunisasi ini. Kita akan sentiasa memastikan bahawa program imunisasi ini terbuka. Kalau jika mereka dapat appointment dan mereka batalkan appointment, dan selepas itu tergerak hati nak dapat vaksin, dia daftar semula, kita akan terima. Kita tidak akan keluarkan mereka daripada senarai. It's always sentiasa terbuka. For now, as I said earlier, Dr. Rafidah, kita tidak plan on menafikan apa-apa hak kepada orang yang tidak terima vaksin. Tetapi kalau keadaan sangat-sangat drastic, if the situation is so drastic that ramai yang menolak vaksin, then we have to look at certain more comprehensive measures. Tetapi kita belum sampai tahap tersebut. Kita masih lagi dalam peringkat untuk kita convince people with science and convince people with maklumat yang terperinci bahawa vaksin ini selamat. Saya yakin Dr. Faridah, because benda ni ada snowball effect. Bila lebih ramai lagi menerima vaksin, katalah in a family there has a doctor there, a nurse there, dan dia akan masuk dalam grup WhatsApp, dia kata saya terima vaksin, tak ada apa-apa masalah, tak ada kesan sampingan, dia sedikit sebanyak membantu. So I'm hoping that the snowball effect, kesan-kesan keyakinan daripada orang pertama dan orang yang terima vaksin ni akan membantu kita melihat lebih ramai lagi terima vaksin. Ya, I think saya sangat-sangat berharap jugalah YB, sebab dari segi apa yang saya praktis dalam clinical work saya, kalau pesakit dialisis, 1 dalam 3 boleh statistiknya maut kalau mendapat COVID-19, dan risiko mereka lebih daripada 400 kali ganda orang ramai masyarakat. So jadi what I see is if we have to be there. Kita perlu vaksin untuk melindungi all these patients that I have. It's quite sad in what I'm seeing on a daily basis. Okay, I'll pass the next question to... Saya nak just okay, sorry. Ralat sikit saya punya penasihat sains, dia dengar lepas dia text saya, ini soal Sinovac saya sebutkan tadi. So dia nak remind me, and correct reminder, thank you guys. Sinovac di Brazil was 78% effective in preventing mild symptoms of COVID-19, but 100% effective in preventing moderate to serious cases. Tetapi overall dia drop to 50%. That is the confusion of Sinovac. Dan untuk perbandingan, Johnson & Johnson is 90% effective in preventing serious cases of COVID-19. So kalau kita tengok what outcome do you desire? If you desire the outcome that you don't want to get the worst outcome of COVID-19, the Sinovac vaccine should be good enough. That's the message. Thank you. I believe Sinovac vaccine is also used in quite a lot of countries, including Turkey. Yes, Turkey, now Thailand, Hong Kong, Indonesia, Chile, Brazil, Cambodia. Yeah, I mean, looking at statistics on my dialysis patient, I think we should all go for, whatever NPRA approves. Yeah, definitely. Okay, I'll pass on to Yakin.
Alright, thank you. Jadi YB nak tanya tentang banyak mitos-mitos yang berlegar mengenai vaksin COVID-19 ni ya. Ada yang bertanya betul ke ada microchip ya, nanochip ya. Dan sebenarnya wujud ke teori konspirasi, New World Order? Adakah Bill Gates sebenarnya yang mendalangi penyakit COVID-19 ini dan mereka vaksin dan sebagainya? Mungkin YB ingin berkongsi pendapat YB tentang perkara ini. Ya, ya, saya sentiasa dapat soalan tersebut, malah dalam Facebook macam-macam komen lah yang menyatakan bahawa vaksin ini, COVID-19 ini adalah satu virus yang telah direka untuk menakluki dunia. Dia punya naratif lebih kurang macam ni lah. This is a vaccine that was made in a lab somewhere and it got all of us sick. Bila kita semua dah sakit, kita perlukan vaksin virus ini, kita perlukan vaksin. Pada masa itu kita letakkan microchip dalam vaksin, lepas tu microchip akan masuk dalam darah kita, dia akan menakluki pemikiran kita dan selepas ini kita semua akan jadi Microsoft, something like that. So I mean, macam mana kita nak lawan gila ni? I don't know. Stupid. There's no proof. First of all, you have to prove something. You have to prove. I mean, it's impossible to put a nano microchip into the vaccine. It's just impossible. And secondly, ini jawapan yang lebih serius adalah this is a real virus. Although we don't know today sama ada virus ini zoonotic ke, virus ini mula daripada manusia ke, mula daripada haiwan ke, the virus is real. Within weeks of the virus being identified in China, the Chinese shared with us the genetic sequence. Ya, China telah berkongsi dengan dunia penjujukan genom virus ini. Dan virus ini wujud. Ya, saya tengok dalam Facebook komen kata virus ini tak wujud dan sebagainya. Virus ini wujud. It is a virus. Dan kita sendiri buat penjujukan genom di sini. The Institute of Medical Research, the Institute of Genomics in MOSTI, kita buat. Malaysian Genomic Institute, di TEDRAC, di Universiti Malaya, kita semua buat studies. It is a virus. So untuk menyatakan bahawa ini adalah konspirasi besar, saya tak setuju. Tak ada bukti langsung. Dan pandemik ataupun epidemik seperti SARS, seperti H1N1, pandemik seperti influenza 1917, Spanish flu, these are all things that have happened, and I think public health experts and epidemiologists will tell you that it was not if a pandemic would take place, it's when a pandemic would take place. Ya, jadi saya melihat semua teori konspirasi ini untuk menakutkan kita tidak ada asas sama sekali. Ya, ini vaksin bukan dajal, vaksin bukan dajal yang bawa segunung roti datang ke Malaysia. Please lah. Okey, terima kasih YB di atas jawapan yang sangat jelas ya. Jadi memang banyak tersebar di WhatsApp group ya. Mungkin pakcik makcik kita menyebarkan banyak video-video menceritakan ada orang yang menggunakan vaksin kemudian bertukar genetik, suara bertukar menjadi bangsa Cina dan sebagainya. Jadi ini adalah sesuatu yang tidak berasas ya. Jadi kita perlu berfikir mengikut asas yang betul, mengikut rujukan yang betul dan berdasarkan fakta saintifik dan bukti-bukti kajian yang kukuh ya. Jadi mungkin saya serahkan kepada Dr. Zainal ya untuk kita terus kepada sesi Q&A daripada netizen kita. Dipersilakan Dr. Zainal. Yakin ada satu soalan dari Is kan? Ya, satu lagi. Oh ya, sorry Is, dipersilakan. Okey, tak apa. Okay, Soalan panas juga ni. Soalan panas ya. Soalan ke-9 adakah terdapat undang-undang yang akan dikuatkuasakan untuk membendung gerakan anti vaksin di negara kita? Buat masa ni tidak ada, cuma kita telah pun menggubal ordinan baru untuk memudahkan kerajaan mengambil tindakan terhadap berita palsu. Dan kita akan fokuskan kepada berita-berita palsu berkenaan dengan pandemik COVID-19. So, walaupun kita tidak ada ataupun tidak bercadang untuk target the anti-vaxxers, but we will be targeting the messages. And kalau ada message yang jelas anti-science, yang jelas menipu, yang jelas fakta palsu, we will be able to take it down quicker now. Okay, thank you very much YB.
Now we will pass the floor to Mr. Zainuddin for the next session. Okay, Mr. Zainuddin. Alright, hi, assalamualaikum semua, YB. So kita straight to the point lah. Harap-harapnya undang-undang tadi tu saya harap kita dapat perluaskan bukan sahaja pada anti-COVID vaccine but to all yang dalam kita punya vaccination program lah. So I've got a couple questions from the netizens ya. A bit technical pun ada tanya pasal apa diorang tak pakai Microsoft, diorang pakai iOS, diorang pakai Apple. Ada tanya pasal allowance lah and all that. So but number one yang paling banyak sekali orang tanya ialah should vaccine brand be a choice? Maksudnya are we thinking of allowing our rakyat to pick what vaccine they get? Yeah, so for now untuk buat masa ni Jawatan Kuasa Jaminan Akses buat keputusan bahawa kita terima apa sahaja vaksin yang diberikan kepada kita, dan ini amalan di negara-negara lain juga, termasuklah negara-negara yang mempunyai lebih daripada satu vaksin dalam portfolio mereka. Ya, kebanyakan daripada negara ini tidak memberi pilihan, tetapi mereka bagi apa sahaja vaksin yang available kepada penerima vaksin. Itu yang pertama. Yang kedua, ini juga adalah keputusan yang dibuat berdasarkan kepada kepercayaan kerajaan terhadap NPRA. Whatever NPRA has approved should be good enough. Ya. Tiga is the logistics of kalau sekiranya kita bagi pilihan kepada rakyat. You just imagine kalau ada dalam satu kampung di Lipis contohnya, ada 5 orang di situ, katalah ada 10 orang, 2 pilih Pfizer, 2 pilih Sinovac, 2 pilih CanSino, 2 pilih Russian, 2 pilih AstraZeneca. Is going to be very difficult to fulfill dari segi logistik penghantaran daripada pusat simpanan vaksin, dia punya pharmacist kena bawa keluar daripada peti simpanan, kena divide the dosage dalam satu berbuli, contohnya ada 6 dos untuk Pfizer, vaksin lain ada different dosage based on the vial. It's going to be crazy. So for that reason, we don't give a choice. I noticed some countries have given certain groups cannot take certain vaccines. Sebagai contoh, ada negara yang kata AstraZeneca tak boleh diberi kepada golongan certain age and above. Some countries have said Sinovac tak boleh diberikan kepada healthcare workers on frontliners because of the Brazil punya experience. Although we are not going with that now, but kita take note of those concerns. Kalau sekiranya ada vaksin yang mungkin ada contraindication yang tertentu to a certain group of people above a certain age, we will take note of that, and we are continuing to review the data. But for now, there's no choice. Right. Okay, that's great. Next one is more about MySejahtera actually. There are a lot of, I guess from what saya baca ni, banyak masalah dengan MySejahtera about pendaftaran dan juga adakah ada jalan untuk JKJV dengan MySejahtera untuk memudahkan lagi ataupun memperluaskan lagi proses pendaftaran, and juga if JKJV ada cadangan untuk menjadikan penerima vaksin ni sebagai satu statistik yang kita boleh kongsi kepada semua rakyat Malaysia. Yeah, so MySejahtera mungkin kebimbangan mereka update pertama tu dia tidak ada thank you page. So bila dia tak ada thank you page, dia macam dia tak tahu dia dah selesai pendaftaran ke tidak. So we fix that. So now if you update your MySejahtera, selesai pendaftaran vaksin, yang tak susah pun, kita tanya 3 soalan saja, 4 soalan saja, you get a thank you page. So orang akan rasa lega lah. Dia ada satu page yang macam ada noktah pada dia punya journey of registration tu. Walaupun pun those who have been registered on MySejahtera, not long from now you will see a registration confirmation. Dia akan ada tick kat situ. So I would still say MySejahtera is the easiest way to register. Sebab bila kita pergi ke pusat pemberian vaksin nanti, some of the doctors yang dah diberikan vaksin dah tahu, kita diminta untuk scan QR code pendaftaran kita, dan kita akan diminta scan QR code apabila kita terima vaksin. Dan kod terima vaksin tu kita akan scan the batch of the vial.
So kita dapat tahu, trace the batch. Kalau sekiranya berlaku apa-apa kesan sampingan AEFI, we know which batch exactly that vaccine came from that was administered to you. Namun demikian, saya faham kan semua nak guna MySejahtera. So 5 hari bulan Mac, minta maaf, semula 5 hari bulan Mac, kita akan buka laman web kita, pendaftaran di laman web kita, dan juga kita akan buka pendaftaran di call center. Kita akan ada satu hotline. Dan as we speak, more and more of the public hospitals and public klinik kesihatan awam akan ada counter pendaftaran COVID-19. So boleh buat face to face. So mereka yang tak nak guna teknologi, tak nak buat panggilan, nak buat face to face pun tak ada masalah. So we try to make it as easy as possible. Untuk kawasan pedalaman, kita akan hantar outreach team untuk buat pendaftaran door to door di kawasan-kawasan yang terpencil. On the data, yes, I think starting next week, insyaAllah kita akan update every day dalam website kita berapa ramai yang telah terima suntikan. Setakat hari ini, saya telah tweet tadi, setakat petang tadi, kita dah beri vaksin kepada, setakat pukul 6.30 petang tadi, 15,923 orang telah terima vaksin ataupun telah disuntik dengan dos pertama. Alright. Okay, so since the platform ni pun Facebook, YB, so we target kita memang ramai orang muda. Banyak soalan dekat sini, kenapa orang ataupun individu bawah 18 tahun tidak dapat menerima vaksin ni? Kita tak beri vaksin kepada remaja dan kanak-kanak di bawah usia 18 tahun sebab belum ada lagi uji kaji clinical trial fasa ketiga terhadap mereka. Baru saja bermula. Pfizer dengan AstraZeneca, tak silap saya, sedang buat uji kaji ataupun clinical trials fasa ketiga terhadap remaja berusia 12 tahun hingga 18 tahun. This is the first time they're going to do the clinical trials. After that, once we have the clinical trials, once we can see the safety and efficacy on 12 to 18 years old, then kita akan buat keputusan sama ada kita dapat memberi vaksin kepada mereka ataupun tidak. It's more an issue of lack of clinical data. Ada negara yang membenarkan sehingga 16 tahun, tapi Pfizer punya clinical trials was up to 18 years old only. The countries who are using 16 is making an extrapolation. So in Malaysia's case, we are at the moment uncomfortable with the extrapolation. We are sticking to 18 years old. But if there is more data that comes our way, then of course kita boleh turunkan kepada 16 tahun. But so far it's 18 years old, Malaysia. Alright. So there's I think from the netizens tak banyak lagi lah soalan, lebih kurang redundant je. Sama tanya pasal allowance, sama tanya pasal umur. So kita ada, saya serahkan kepada moderator lah. Okay, we have something in surprise for you. Hafiz nak call untuk orang tanya soalan ke? Shall we? Yeah, sure. I think because we are in the Zoom meeting, maybe we can take a couple of questions from the people in the Zoom meeting. Siapa yang nak boleh angkat tangan dan kita. Let's open to the Zoom room for a while. Yeah. I'm okay with that. Yeah. So that kita boleh nampak dan kita akan pilih dia untuk dia bertanya soalan lah. So can raise your hand. Kat situ ada raise your hand, nanti dia akan appear kepada kami lah siapa yang nak bertanya soalan. I can see there are several people tadi yang angkat tangan. Okay. Fahmi Okay, Fahmi. Silakan. I unmute. Encik Fahmi. Ni Fahmi. Hi, can you hear me? Okay. Yes. Yeah, just a quick question. How to register as a vaccinator? I have an uncle who's a retired doctor. So is there any platform to register as a vaccinator that I can recommend to him? Yeah, so for phase 2 and phase 3, we may be reaching out to retired medical personnel. Once we are opening the process for volunteers to come back to register, especially to become vaccinators, we will make that announcement. So please tell your uncle to keep fit. We'll need his service for phase 3 when we really have to vaccinate millions of people. Okay, Ilham Irfan, silakan. Okay, terima kasih moderator. Assalamualaikum, KJ. Yeah.
Okay, pertama sekali saya salah seorang daripada sukarelawan daripada vaksin clinical trial dekat Hospital Ampang. Dan alhamdulillah minggu ni adalah minggu kedua yang selepas saya dapat second dose. Setakat ni saya sihat walafiat. Soalan saya adalah sekarang ni kebanyakan studies mengenai dengan vaksin bahawa kalau guna satu dos saja sudah mencukupi dia punya effectiveness dia, dan juga ada vaksin yang terbaru which is Johnson & Johnson pun akan digunakan untuk US market. So jadi apa pandangan KJ mengenai one dose vaksin untuk setakat ini? Terima kasih. Ada vaksin yang dibangunkan. Can you guys hear me? So just testing. Just stay unstable. Ilham, can you hear me? Yeah. Oh, sorry. Okay. So ada vaksin yang dipasarkan dan dibangunkan sebagai single dose. Sebagai contoh vaksin daripada Johnson & Johnson yang telah pun menerima FDA approval baru-baru ini. Dan vaksin daripada CanSino daripada sebuah syarikat China. Kedua-dua vaksin ini adalah vaksin single dose, maksudnya hanya satu dos sahaja. Dan vaksin ini saya telah tweet merupakan satu game changer sebab kita boleh hantar vaksin ini kepada kawasan-kawasan pedalaman, kepada kumpulan-kumpulan yang mungkin susah untuk keluar sampai 2 kali, mungkin pekerja asing dan sebagainya. So vaksin ini adalah vaksin yang sangat-sangat istimewa dalam pembangunan vaksin COVID-19. Recently also there has been a study out of Israel to show that the efficacy of a single shot of Pfizer vaccine can be anywhere up to 80%. And this is also interesting. Ini adalah juga menarik sebab kalau kita dapat bagi vaksin Pfizer dengan hanya satu shot dan mendapat tahap keberkesanan sampai 80%, we can finish vaccinating people faster, ataupun kita dapat melaksanakan program ini dengan lebih cepat dan kita dapat meliputi lebih ramai lagi populasi kita. But again, there is yet to have any clinical data that we want to go on. Jika Pfizer ingin memberi ataupun memasarkan produk mereka as a single dose, they will have to submit to NPRA again, a dossier to show that the single dose is effective at 80%. That may happen in the future. Yeah, that may happen in the future. Then we are excited to see if the single dose variant of the Pfizer or the Sputnik vaccine can be approved. Gojachen, silakan mohon untuk buka video ya bila bertanya. Terima kasih. Oh, hello. Thank you. Good evening. I would like to ask, for students going overseas to continue their studies of frequent business travels, is there a way for them to get it first in the phase 3? And also another question is, I want to confirm whether for phase 2 senior citizen, it is 65 or 60 years old? Thank you. Yeah. For phase 2 senior citizen is 60 tahun. Yeah, that's the definition of warga emas. For students traveling and for frequent business travelers, we have received some requests. Obviously, a lot of students planning to go overseas, especially penuntut di UK dan juga di Amerika Syarikat dan sebagainya pada bulan September nanti. We will consider the requests. Belum buat keputusan lagi, but we understand the request and we will consider it. Okay, next boleh Anivi untuk bertanya soalan. Kita akan berhenti pada, boleh YB pukul 10 dan kita tutup soalan lah. Yeah, sure. Okay, jadi Anivi silakan. Hello, Anivi. Okay, we get back to you. Emily Chia, sila tanya soalan. Okay, hi YB. I want to ask you a question. Did our government buy Moderna vaccine? Yeah, sorry, who's asking the question? Emily Chia. And how many doses we bought it? Yeah, okay, hi Emily. We have not bought the Moderna vaccine yet. We are still talking to them. We are discussing with Moderna right now. Well, we've not bought the Moderna vaccine yet. Okay, thank you. Ken Chan, silakan.
Good evening, YB. Hi, Ken. Hi. Regarding vaccine passports, I just have a few questions. The first question is the validity of it. Like, how many years do we need to renew? Because I just looked at the Israel vaccine passport. It's actually renewed every year. Yeah. And the second question is that when another country, if a country do not recognize Malaysian vaccine passport for now, we won't recognize it. Is like, in other words, it's reciprocal. Reciprocal. Yeah. Okay. So we haven't decided on the duration of the vaccine passport yet, because that has to be based on, I think it has to be based on data. It has to be based on data. One thing that we don't know right now is how long the vaccine gives you protection for. Basically, how long do you have the sort of cellular and humoral response, or antibodies and T cells in your body to fight the SARS-CoV-2 virus. Some people say the vaccines are good for 6 months. Some people say the vaccines are good for 1 month. But because the vaccines have only started to be distributed now, it's only a couple of months since the countries have started injecting people. We simply don't know how long the vaccines will be effective for. Of course, the clinical data will come soon. So then we will be able to better understand how long the digital passport or the vaccine passport or vaccine certificate lasts for. If the vaccines only give you the sort of antibody response, the humoral and the cellular response for 6 months, then it's 6 months. If it's a year, then it's a year. On mutual recognition, I hope it doesn't come to a tit for tat, because you don't recognize, we don't recognize. But of course, we will start on a reciprocal basis. Those countries that want to talk to us, that understand our vaccination program, that are happy with the technology behind our digital vaccination certificates, and we are happy with theirs, then we will start concluding those agreements first. Next. Thank you, Abi. Okay, Anavi, silakan. Lepas tu Nadira Jamaluddin. Okay. Hello. Dengar. Okay. Hi, YB. It's just that I want to ask about, do you think that personally that everyone should get the highest efficacy vaccine available in order to help with your confidence program? Yeah, so first of all, at least, okay, if we want to talk about the top line numbers, yeah, the top line efficacy numbers, although I've explained that the efficacy numbers for some of the vaccines are a bit confusing. But if you want to talk about the top line numbers, then you have, in our portfolio, we've bought enough for 50% of our population Pfizer vaccine. Yeah, so we bought like 30 million doses of Pfizer vaccine that can cover about 15 million people. We bought or about to buy enough for 20% of our population of the Sputnik V vaccine, the Russian vaccine, which is 91%. So at least 70% of our population will get either the Pfizer or the Russian vaccine, 90%. Once that happens, and everyone else gets the vaccines, which are at about 70% and above, there will be enough protection, because transmissions will slow down, cases will come down, and it's important that those who may have even taken vaccines which are less efficacious or less effective, they will still be protected, because transmission rates will fall, because a lot of people are taking the Pfizer vaccines and the Russian vaccines, and they are also protected from the severe outcomes of COVID-19. So I think a portfolio approach that we have is good. Even if you end up getting the Sinovac vaccine, because our portfolio is there's a lot of Pfizer in there, there's a bit of Sputnik in there. I think it will give good protection for everyone. Okay, Nadira Jamaluddin, silakan. Short question supaya we can give a constant answer, so that kita boleh dapatkan banyak lagi soalan daripada semua orang. Tak dengar Nadira. Okey, dengar. Hello. Okey, Nadira, Hasrul silakan. Assalamualaikum YB. Ya.
Nama saya Asrul, wakil pelajar untuk pelajar perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia. Saya nak tanya berkenaan kebajikan dan keselamatan kesihatan student sekali lah. Saya nak tanya, kenapa pelajar perubatan, khususnya pelajar yang menjalani pengajian klinikal di hospital yang berjumpa pesakit dan berinteraksi dengan pesakit tidak diallocatekan vaksin untuk fasa pertama? Sebab macam YB cakap tadilah, aim vaksin ni untuk mengurangkan transmisi dan sebagainya. Mohon penjelasan YB. That's a very good question. I'll bring it to the jawatan kuasa. Thank you for raising it to me. That's why sesi macam ni penting, sebab there will be groups that we've missed out. So thank you Azrul. Okay, Khairy Jamaluddin silakan. Khairy. Okay, teruskan Hafiz, silakan. Hafiz Aziz. Hi YB. Okay, I nak tanya lah sebab I ex-COVID patient for last year on July. I nak tanya bagaimana pula pendapat YB tentang ex-patient COVID yang mungkin dah ada antibody dalam badan yang akan menerima vaksin ni nanti. Sebab saya tahu yang dalam perkara 35 untuk clinical trial dekat Malaysia, perkara nombor 35 tu ex-patient tak boleh join clinical trial untuk 3,000 orang tu. Itu saja YB. Thank you. Itu for the clinical trials, ya. Sebab mungkin dia nak pastikan bahawa the data is clean from people who have had COVID before and even any trace of antibody. Jadi dia nak pastikan bahawa data daripada clinical trials tu memang bersih, never had COVID before. But untuk vaksin COVID-19, kita Kementerian Kesihatan dah menjalankan beberapa kajian serologi. Maksudnya dia tengok tahap antibody dalam seorang yang pernah mengidap COVID-19 dan didapati bahawa selepas beberapa bulan antibody itu akan turun dan akan hilang. Sebab itu bekas pasien COVID-19 sangat digalakkan untuk mendapatkan vaksin walaupun pernah mengidap COVID-19. So Hafiz, you should sign up for it. Okay. Thank you semua atas soalan-soalan yang diberikan. I think YB pun quite very burning question yang telah dapat. I think YB pun boleh kita stop kat sini. I hope final say from YB, anything that you want to give for this final? Yeah, first of all, saya tahu ada banyak raised hands yang tak dapat kita jawab hari ni. Muiz, Brandon, Ismail, saudara Kwek Yek Song dan sebagainya. I'm sorry guys, we couldn't get around to it. This time was a bit tight. But we can do another session once we get closer to the date and all that. Tapi saya merayu kepada semua untuk merujuk kepada maklumat-maklumat yang sahih yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, yang dikeluarkan oleh Jawatan Kuasa Jaminan Akses. We have social media, we have Facebook, we have Twitter, we have Telegram channel dan sebagainya. Because pandemik ini dia disusuli ataupun diiringi dengan satu lagi perang, iaitu infodemic. Infodemic ini adalah perang maklumat. Dan perang maklumat ini adalah sesuatu yang perlu kita menewaskan ataupun perlu kita menang sekiranya kita nak menang perang pandemik, perang dengan virus ataupun dengan COVID-19 ini. Dan saya melihat sekiranya kita tidak mengatasi masalah perang maklumat ini, infodemic ini, we will lose the pandemic, we will lose to COVID-19. Sebab itu saya tidak akan berhenti untuk bercakap tentang vaksin, untuk memberi update dari masa ke semasa. Banyak soalan yang tak dapat kita sentuh hari ini, contohnya kontraindikasi. Apakah keadaan kesihatan yang menyebabkan kita tidak layak untuk terima vaksin COVID-19 dan sebagainya. So maybe for another session we can talk about contraindication. I can bring some experts from KKM who are looking at this in the task force untuk memberi updates kepada tuan-tuan puan-puan semua. But remember,
the vaccine ataupun vaksin yang kita akan terima di Malaysia ni yang akan diluluskan oleh KKM and PRA adalah vaksin yang selamat dan berkesan. Tanpa vaksin kita tidak akan menewaskan pandemik. Vaksin bukan satu-satunya langkah untuk menewaskan pandemik, yes, for sure. It is part of the arsenal of our weapons to defeat COVID-19. Take the vaccine. Lindung diri, lindung semua. Terima kasih. Okay, terima kasih YB Khairy Jamaluddin. Kami hargai kerjasama dan komitmen YB dalam menjawab semua soalan tadi. Memang session yang lama tapi sangat penting untuk kita mendapat pencerahan. Dan kita banyak juga dah leraikan kecelaruan dan ketidakpastian masyarakat terhadap vaksin COVID ni. Just to share my experience, I'm in Dublin at the moment. I've received a COVID vaccine myself, first dose, alhamdulillah, sihat. Dan kita dah nampak kesan daripada program vaksin di sini that's reduced transmission and hospitalization dalam sakit COVID-nya. So saya harapkan benda yang sama di Malaysia dan sebab itulah kita mengadakan sesi ini supaya orang ramai mendapat keyakinan untuk mendapatkan COVID vaksin dan seterusnya memberi kerjasama kepada kerajaan untuk program ini. Sebelum kita tutup sesi ini, bolehkah kita ambil gambar dengan gallery view? Maybe semua orang boleh ambil gambar dengan screenshot masing-masing so that kita boleh share sama-sama dekat Facebook, Twitter, mana-mana social media. Okay. On video masing-masing. Ya. On masing-masing dan ke gallery view dan print screen. Okay. Okay, and then boleh save gambar tu and then later kita post sama-sama, okay? Just selingan, sebenarnya ini program CME Matric My memang program yang bertujuan untuk memberi continuous medical education untuk para petugas kesihatan, tapi kita nak working towards information for the public as well. So kita akan kembangkan program ni dari masa ke masa dan kita dah mulakan dengan YB Khairy Jamaluddin dah officially started this public program. Thank you so much and it's a privilege to have you. And kami dah dapat hint daripada YB dan kita ada sesi kedua mungkin. Kita akan kita akan ada perancangan dan kita akan apa-apa soalan, cadangan, tolong message pada kami dan kami akan bawakan untuk sesi seterusnya. Dan mungkin in that session kita boleh ada clinician juga untuk clinical questions untuk sakit-sakit yang ada concern about COVID vaccine dan sebagainya. So kita akan address those questions and it is important to have your opinion and input from everyone, healthcare workers and public as well. Untuk seterusnya minggu depan kita ada sesi CME Matric My bersama Dr. K. Kamal, radiologist, dan kita akan bercakap mengenai interpretation of chest X-ray. So siapa petugas kesihatan di luar sana yang nak belajar sama-sama, kita datang untuk CME Matric My, ada di Zoom dan Facebook Live dan kita boleh belajar sama-sama dengan Dr. K next week, same time 8:30 PM. And thank you so much YB again. We'll arrange for the next session and doakan saya di sini, saya doakan semua rakyat Malaysia dan YB di Malaysia supaya program vaksin ini berjalan dengan lancar dan mungkin kita boleh, orang boleh travel datang sini dan saya pun boleh balik Malaysia. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, so thank you so much everyone for participating and farewell for now and for tonight and I'll see you next week. Okay? See you. Bye. Terima kasih YB. Assalamualaikum. Terima kasih YB. Banyak YB. Assalamualaikum. Right.